Hasrat Kerajaan Negeri Kelantan untuk melahirkan anak-anak muda yang dapat menghafaz dan memahami ayat-ayat Al-Quran tercapai melalui sistem pendidikan Yayasan Islam Kelantan yang memberi penekanan dan pendedahan kepada golongan muda untuk mendalami bahasa Al-Quran. Datuk Haji Ahmad Yaakob berkata sedemikian semasa merasmikan majlis sambutan Ambang Ramadan yang telah diadakan pada 25 Syakban yang lalu bersamaan 4 Julai di Masjid Ismail Petra Tanah Merah. Dalam sistem pendidikan Yayasan Islam Kelantan, kita telah mampu untuk melahirkan anak-anak kita yang telah dapat menghafaz dan memahami ayat-ayat suci Al-Quran Karim. Inilah cita-cita dan hasrat kerajaan sebenarnya. Beliau juga ingin memberi peluang kepada anak-anak didik Yayasan Islam Kelantan untuk berpidato selain menghafaz Al-Quran, khususnya kepada pelajar tahfiz sains untuk mempelajari ilmu sains Islam bagi menerokai khazanah Islam yang wujud di dunia ini serta mengembangkannya kepada masyarakat melalui panduan Al-Quran. Dalam majlis-majlis seperti ini, kita berpeluang untuk mereka berpidato. Selain daripada mereka dapat menghafaz ayat suci Al-Quran Karim, khususnya kepada anak kita yang kelas tahfiz sains yang dapat menerokai Al-Quran Karim dan dapat memahami sistem-sistem cakrawala, sistem bumi dan sebagainya ini untuk meluah kepada masyarakat, untuk luah kepada ramai betapa kayanya ilmu dan Al-Quran itu sendiri. Pada setiap tahun, Kerajaan Negeri Kelantan mengadakan majlis pelancaran Ambang Ramadan bagi menyambut kedatangan Ramadan yang penuh berkat ini. Sepanjang majlis tersebut turut diserikan dengan persembahan nasyid dan sajak daripada pelajar-pelajar Pusat Asuhan Tunas-Tunas Islam Padang Siam Tanah Merah serta persembahan isan istimewa daripada Adik Qayyim Nizar Sarimin.